www.jakarta.com. Pasu masa ni dia suruh pakai kain batik. Tak tahu kenapa. Kenapa awak ambil yang dah nak saya? Jadi tu, saya minta ni. Aduh. Yeah, dish. Tolonglah tu, Pak. Tengok. Yang biru tu lawa. Cili-cili. Berikan. Oh, kan kau ni gini. Gini pun, gini pun. Pun, kan. Terus. Film dari Malaysia. Ambil fotonya. Senyum aja, senyum. 1, 2, 3.